Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kembali ke channel Aida dan Bami. Okay guys, so video pada kali ini macam Bami kata sebelum ni lah, bila kita tukar Ezra Hopper ni automatic lah kita kena dyno lah. Sebab sistem Ezra Hopper kita kena kurangkan minyak. Cutting standard kita kena lebihkan minyak. Macam tu lah yang tukang dyno tu, nama dia Fifi. Dia lah yang beritahu dekat Bami. Macam tu lah, Bami pun tak tahu sebenarnya. Bila dia beritahu dekat Bami, Bami dapat satu ilmu. Lepas tu ilmu tu Bami share dekat hangpa. Macam tu lah. Kita nak pergi tengok berapa horsepower tu Bami dapat. Itu cutting standard kita dapat 42 horsepower. Yang ni kita tak tahu lah. So kalau nak ikutkan, motor Bami ni dyno kemarin, tapi disebabkan kemarin ni hujan terlalu lebat sangat, kita tak boleh nak dyno lah, kita tunda kemarin ni lah. Ini pun hujan juga, hujan tapi tak lebat macam kemarin. Kemarin lebat sungguh-sungguh, memang lebat sungguh-sungguh. So kita tak boleh nak dyno. Dia macam mana nak cakap, bila lebat ni, hujan lebat, cuaca dia jadi lain dah, dia jadi sejuk, dia jadi sistem dia lari. Macam hampa naik lah, macam motor hampa. Hampa pi naik kamera Highland, cuaca sejuk. Hampa tengok motor hampa jadi macam mana. Kita duk puasa, awak motor aku jadi macam ni. Awak jadi macam basah lebih. Awak jadi macam ni. Dia jadi macam tu, dia akan automatik, dia akan jadi lain. Sebab kita dyno tu dalam keadaan dia panas. So tak tahulah hari ni. Sebab Fifi nak main satgi, dia nak main motor Bami ni. Nak letak tapi kap semua, dia kata pukul 5. So kita tunggulah, Loni pun nak dekat pukul 5 dah. Kita tengok macam mana keadaan dia. Sama ada Fifi satgi, dia call Bami, dia kata tak boleh dyno ni, hujan. Tak tahulah, kita serah pada dia lah. Yang lebih pakar, macam Bami tak pakar. Bab-bab injin pun Bami tahu sikit-sikit lah. Tu pun tak belajar habis lagi. Okay guys, so Bami pun tak mahu cakap banyak. Bami, kalau Bami cakap ni memang tak habis lah. Tonok dia duduk bercakap lah. Dia murah-murah-murah lah. Gitu lah. So guys, macam biasa lah, sama ada montaj ataupun footage biasa, itu sahaja. Jumpa anda sekejap lagi. See ya. One way way look at five. Okay guys, so kita dah sampai dah tempat dyno ni. Tak kira kita masuk dalam. Ada satu benda Bami nak cakap. Ada lah Bami tengok dekat komen yang bawah-bawah ni kan. Ada video yang Bami pergi kamera Highland tu. Banyak yang tegur Bami dalam komen tu. Kata pakai lah set merah. Ada yang negatif, ada yang positif. Tapi majoriti banyak yang negatif lah. Ada yang cakap acah-acah mak rempik lah, mak rempik kampung lah. Macam tu lah. Tapi tak apalah, nak buat macam mana tu. Hak mereka nak cakap kan. Tapi Bami nak boleh kata apa, Bami maafkan je lah. So ada satu komen tu, aku dah hantar video ni dekat trafik, bodoh gampang, set merah tak ada. Dia kata macam tu lah. So bagi Bami, ya Bami tahu salah Bami tu salah. Bukannya Bami seorang tak pakai set merah, banyak. Kami minta maaf lah kalau kata kami menyusahkan hampa ke apa ke semua ke. Tapi tu ya hobi kami, kami minat dengan cara macam tu. Buang set merah baru nampak lawa. Tapi nak buat macam mana dah, hampa ambil video yang pergi kamera tu, pergi hantar dekat trafik, nak buat macam mana? Mungkin tak ada rezeki Bami lah. Mungkin nanti sampai suat saman ke apa ke, macam tu lah. Dan lagi satu, setiap kali Bami buat cerita rempik ke short film ke tentang rempik je, mesti ada orang report. Ada orang report and then kena saman. Bami banyak kali lah buat cerita rempik, ada orang report, Bami kena saman. So macam ni, Bami buat vlog, Bami pirate and then ada orang report. Macam tu lah. So dekat sini Bami minta maaf sangat-sangat lah kalau kata Bami menyusahkan masyarakat semua. Tapi itu hobi Bami lah. Dan insyaAllah nanti Bami perbaikilah apa kesilapan Bami. Kalau tak ada set merah, Bami akan buat set merah lah. Macam tu lah, Bami minta maaf lah sekali lagi. Bami minta maaf. Dan terima kasih kepada yang komen positif tu. So lah ni guys, jom kita masuk dalam. Kita tengok lah dia peran. Bye bye, jumpa anda di dalam. Bye bye. Komen. Oh, info. Okay. Okay guys, so helmet KYT untuk dilepaskan, harga dipintar 30k. Yang berminat boleh roja. Kita dah sampai, jom kita tengok. Tak mahu hidup pula. Bami sebab Bami lama tak naik motor ni. Jadi
Bami sebenarnya Bami takut nak duduk dalam. Bami tak mana ya, takut hantar putus ke apa ke. Lagi satu bising. Tak mana ya Bami. Kita duduk luar lah. Tak apa lagi tengok kalau hati Bami mana ya, Bami duduk dalam. Duduk dalam lebih sedap lah, sebab bunyi dia lagi padat. Tak tahu lagi tengok kadang. Okay guys, so tak boleh nak dino sepenuhnya sebab hit tembok, ayat tembok lah. Maknanya kita kena balik angkat hit balik. Lepas tu nanti pemain tahu lah dia nak buat macam mana. So kita sarah kat dia lah. Sebab tadi Fifi beritahu dia kata ayat tembok. Malam ni kita angkat hit pulak. Jumpa anda malam ni lah pulak. See ya. Okey, lepas pada kita dino tu, kita terus balik buka. Kita nak tahu apa punca dia. Tu kita dah nampak dah punca dia. Piston kerek ke kanan, belovah minyak tu. Hampa nampak kan ke kanan tu, atas tu kan piston pecah tepi tu. Lepas tu, tak apalah kita pun beli piston baru. And then tu hampa nampak tu panjang, duk tengah ukur. Dia ada tengah tengok nak belagor ke tak? Belagor ke tak? Dok ku. Dia kata dok ku. Lepas tu, oh macam belagor. Lepas tu dia pun misi lah sikit-sikit. Takat mana boleh kan? Lepas tu tak boleh juga. Lalah kami pi kedai puan, kami pi mesin lah piston tu. Kita kali sikit. Dia kata tunjuk sini kan? Okey lah. Lepas tu meletup. Oh, kita pun dah settle apa semua, kita dah siap pasang dah. Tapi Bami terlupa nak pasang. Bami terlupa nak pasang pula dah. Bami terlupa nak rekod waktu tu Bami balik SP, tak ada nak rekod. Kita buat naik dah tapi kak tu. Nampak tu kita naik tapi kak dah. Kita nak bawa pergi sana lah kan. Nak bawa pergi sana. Nak pergi sana. Tak tahu, tak tahu ni. Guys, so itu sahaja pada video kali ini. Tadi hampa dah tengok dah kan motor Bami kita dah buka. Lepas tu kita pun dah naik deno balik. Dan lagi satu, Bami nak hampa teka berapa horsepower motor Bami dapat. Bami, sebab tu Bami tak share result lagi. Sebab Bami fikir-fikir balik, Bami nak buat satu konten, Bami nak buat giveaway. Kalau kata hampa teka tepat, Bami nak bagi RM50. Tak kisahlah sama ada orang muda ke budak-budak ke. Ikut atas rezeki hampa lah. Hampa just teka berapa horsepower motor Bami dapat. Itu sahaja. Dan lagi satu, hampa komen teka berapa horsepower dan terus letak nama IG. Senang Bami nak terus direct dia dekat DM IG. Lak siapa Bami tak tahu. Sebab tu Bami tak share result. Nanti kalau kita betul, Bami terus DM dia. Bami akan bagi RM50.
Itu je Abang Mi mampu. At least Abang Mi bagi juga lah kan. So guys, hampa kena teka bukannya 42 ke bawah, sebab itu cutting standard kita dapat 42 horsepower. Tapi yang exhaust hopper ni dia naik lagi. Hampa kena teka lah. Sama ada contohlah Abang Mi bagi 42.4 ke 43.6 ke, hampa teka kena bagi tepat lah. Kalau kena tepat, Abang Mi terus DM dia. Okay guys, so itu sahaja pada video kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencuba. See ya.